And Nur, hai. Share. Weh, tekan butang share. Tekan, Sat. Kesian kat Belo. Ha, orang tak nampak, Sat. Belo nak buat makeup ni. Ha, ni. Makeup macam ni. Ha, mulut warna macam ni. Mata macam tu. Ha, kening macam tu. So, Kak Belo pakai lip tint dulu sebelum makeup lah. Ni pun ada lip tint ni. Tengah menurun, Belo. Ha? Ha, Belo sejuk hujan-hujan. Ha, sejuk lah. Mari kita makeup ramai-ramai. Mari dah tengok boleh makeup. Segoknya lip tint. Hmm. Oh, wangi. Bau macam macam nak makan tau. Geram bau. Oh, bau dia macam nak ambil makan. Hai Kak Bella, hai. Assalamualaikum. Ha, merah menyala. Ha, lepas tu dia lekat cantik tau. Ha, lip tint ni. Ha, pasal dia tak lekat kat gigi tu yang seronok tu. Bella selalu pakai lip tint kan lekat kat gigi. Ha, tapi lip tint Bella ni memang elok lah. Dia tak lekat kat gigi. Lepas tu dia cepat terus kering dekat mulut. Ha, dia tak jadi macam berayak-rayak tu. So, senang kalau kita pakai mask kan. Ha, cepat-cepat boleh pakai mask terus dah. Okay. Hai, Assalamualaikum. Share. Ni Roro Kidul. Hai, Ida. Okay, so ni lip tint Bella. Tak keluar lagi lah nah. Bulan depan. Tapi Bella sajalah. Ni cantik yang amat-amat. Harga belah-belah ringgit saja. Ada 3 warna. Dia warna red, warna bloody red dan juga warna pink. Cantik sangat-sangat. Kadang Bella suka pakai warna pink ni. Buka pipi pun cantik warna pink ni. Jadi merah-merah je muka kita. Dan share insyaAllah hujan ni. Ha, tu lah hujan. Tapi Bella nak make up ke segok. Allah, segoknya kalau buah nepi ni kat pipi. Okay, lip tint Bella. Ha, harga belah-belah ringgit saja. Nanti kita akan keluarkan bulan depan. Bulan depan boleh beli. Wah, elok. Ha, bubur dia banyak manum tak apa. Color pink ni, dia natural gila. Okay. Siapa nak beli lip tint Bella nanti? Hampa kena sedia duit siap-siap. Belah-belah ringgit je. Alah ni tak boleh beli lagi, tak ada lagi. Okay, kita ada colour ni. Dia warna nak oren-oren, merah nak oren tau. Cantik gila. Okay, yang Bella pakai lah. Merah nak oren-oren. Lepas tu kita ada colour red yang... yang betul-betul... aku salah bubuh ke ni? Betul lah. Okay, yang ni nak oren-oren, yang ni merah. Bella terbalik. Yang ni yang warna nak oren-oren. Yang ni warna merah yang... betul-betul merah lah yang Bella pakai ni. Merah gila-gila lah. Beza tau. Lepas tu dia ada colour pink. Bella buat colour pink ni cantik gila. Kalau letak kat pipi orang cantik sangat. Okay, so ada 3 warna. Cantik. Kurih banyak Bella weh. Ha. Share lah siapa. Tu nak dapat tu. Okay. So ada 3 warna lip tint Bella nanti. Wah, ada lip tint pula memang best. Yes. Yang bestnya lip tint Bella ni, kalau kita sapu pun dia tak keluar. Dia akan lekat dekat tangan. Tin dia tu, tin dia. Dia punya dakwat akhir dia tu lah. Bukanlah kata tak keluar terus lah. Dia masih lagi ada macam tu, macam tu. Dia lekat macam tu. Memang cantik. Okay. Lepas tu dia tak kat gigi. Kalau selalu Bella pakai lip tint kan dia sekat gigi Bella kan. Ni tak lekat gigi. Dia terus kering dekat bibir kita. Okay, so kita spray dulu. Bagi lembab elok kulit. Muka Bella ni ada lip tint tu yang merah tu. Nampak Bella ha, line okey Bella clear ha. Hujan nampak weh. Daripada pagi hak ni hujan petang lah. Hujan petang tak saat ni dekat belah Meragong ni. Line okey kot belah simpan 4 dia hujan. Sama lah. Line okey hai Suhaini. Okey je lah Bella ha, clear. Okey, so Bella bagi lembab dulu. Okey, bagi lembab. Muka aku macam bengkok Bella tidur saat ni. Okey. Okey je ha, tak apalah Bella punya ni tak naik view, tak naik kat sini backpi lah. Awak tak tahulah jadi apa. Tak tahu Facebook ni. Saya kalau lain Bella mampu lagi. Bella buat lain-lain lah. Tak tahulah. Okay. Jadi apa. Tak tahu. Okay. Kita spray dulu hampa. Bagi lembab muka kita. Kita kena prek dulu hampa. Awal lens Bella. Yang ni kod Angel. Angel Brown. Memang cantik gila. Kalau hampa nak pakai kahwin ke. Sanding ke. Ataupun pakai harian pun okay. Nampak natural je. Nampaklah sikit kata garang tu. Tapi dia tak ada lah yang macam jahat hantu sangat. Tapi lens macam ni kena make up lah. Kalau make up baru lawa. Okay, so Bella pakai moisturizer Arganio. Moisturizer Arganio ni promosi masih ada nak. RM155, RM210 dapat percuma palet. Ya, ni. Dapat percuma palet hampa. Palet daripada Arganio ni harga RM100 hampa dapat percuma je kalau beli dua. Cantiknya Bella macam nak darah. Allah, tak tahu lagi ke? Tu yang lelaki duduk kepung ni. Terengganu pun hujan dia. Musim dia kot-kot noh. Set gun tu. Muka. Macam baru lepas polish. Macam lepas wet lah muka. Okay. Hampa pakai je Arganio. Dia bantu untuk kurangkan parut jerawat. Jeragat-jeragat dekat muka. Kulit pun bersih elok. Dan tak ada pori-pori terbuka sangat nampak. Dia jadi licin je. Dia jadi licin je hampa. Siapa dia duk cari moisturizer yang sesuai untuk kulit. Dan boleh pakai sebelum makeup lah.
Hampa pakai sebelum make up lagi cantik. Hampa punya foundation akan lekat cantik dekat muka. Dia boleh pakai siang dan juga malam. Malam sebelum tidur pakai dia. Siang bangkit tidur cuci muka pakai dia. Ni nampak tak? Bila pakai Argania, kulit kita automatik jadi basah-basah macam ni. Berapa kali kahwin dah Bella? Okay? Awak Bella nampak kurus lah ni. Bukan nampak kurus, memang kurus pun. Bella makan Bitok. Bitok flush. Bitok esok lah nah promosi. Hampa beli lekas. Sekejap lagi hampa kalut nak cari dekat aku. Kak Bella, kami nak hak RM99 tu Kak Bella. Boleh makan 22 hari. Tak ada dalam masa tu. Okay? Okay, next Bella akan pakai EWE sunblock ni. Bella buat dia jadi sebagai primer makeup. Bella buat banyak sikit malam ni lah. Sebab apa? Bella nak makeup tebal malam ni. Sekejap lagi Bella nak campur foundation bagi jadi 7. 7 jenis foundation. Mampus bi. Malam ni. Okay, so Bella letak banyak sikit primer lah. Primer ni sebenarnya dia sunblock. Tapi dia boleh buat sebagai primer. So, Bella bagi cukup kena dekat satu muka kita. Okay? EWE ni ada SPF 50. So bila kita pakai, dia lindung kulit kita daripada UV. Jadi tak nak jeragat-jeragat. Kulit tak kendok, duk elok. Ya, tegang. Pakai EWE. Okay, so Kak Bella akan buat kening ala Indonesia. Kita akan tarik ni. Hari ni Bella buat makeup dark sikit lah. Bella akan tarik bagi duduk satu tempat dulu macam ni. Kening kita ni kadang dia duduk serok macam tu. Kita kena bagi dia sikat lagu tu. Ambil berus kita. Kita sikat dia lagu tu nah. Okay, next kita akan ambil wax. Hak ni memang penting dalam makeup. Macam contoh macam makeup Indonesia ni, makeup tebal-tebal ni, kena ambil wax. Wax ni hampa boleh beli jenama apa pun hampa suka. Dekat Shopee pun ada jual ataupun dekat orang kata apa founder-founder yang buat pun ada dekat Malaysia ni. Bella pakai Fades, jenama Fades. Okay, so Bella akan sikat dan tekan macam ni. Bella habak sedia-sedia. Kalau bubuh wax, dia kena tekan dia. Okay, kita tolak bagi dia lekat lagu tu hampa. Biar dia melekat dekat kita punya kulit tu. Barulah elok. Lepas tu tunggu sat bagi dia kering. Jom minum Bitok weh, berapa bulan je kurih ha, boleh insya-Allah. Okay, lepas tu Bella jenis Bella, Bella suka tarik sikit belah atas ni. Bagi dia jadi bentuk lagu tu. Beza dia nampak tu dengan belah ni dia jadi cecak-cecak kan. Dan share keliar bak hang. Terima kasih banyak-banyak. Murah rezeki hampa. Okay, next Bella akan ambil ni dia nah. Eyebrow gel daripada CPG. Ni. Hak ni cukup-cukup senang nak lukis kening hampa. Yang bestnya kalau hampa beli, dia dapat sekali dengan berui. Hak tu yang kita nak. Sebab apa kadang nak cari berui yang sesuai susah. Okay, cara dia ambil di tengah dulu. Kalau Bella lah, Bella akan ambil di sini. Okay, dan Bella akan walk mai ke belakang. Macam tu. Okay, abaikan bulu-bulu yang bahagian bawah ni. Jangan duk ambil dia. Kita ambil tang tengah dan kita tarik mai belakang lagu tu. Panjang sikit tak apa, tak ada masalah. Dan share, thank you Akma. Murah rezeki. Saya Kak Bella tengok siapa share banyak, Kak Bella bagi percuma saja foundation Okayo yang Kak Bella pakai. Okay, so Kak Bella tarik daripada depan, mai tengah dan pak di bahagian belakang macam tu. Okay, so Bella tarik daripada atas. Tu dia adalah hujan gatal nak live. Okay, buat tu mai depan. Macam tu. Macam tu. Baby, biar besar pun tak apa dulu. Sat lagi kan, kita nak concealer dia. Okay, lepas tu Bella akan color belah dalam dia. Macam tu. Ambil je eyebrow gel yang hampa ada. Ataupun jenis pakai pensel pun tak ada masalah. Ambil pensel hampa. Bella buat lagu tu. Lepas tu belah depan kita tolak dia. Tolak dia. Okay. Hai Siti Rosie. Siapa duk tengok say hi. Bella tengok. Hai Nadia. Terima kasih banyak-banyak yang share. Okay, kalau nampak besar macam ni jangan takut. Sekejap lagi kita akan concealer. Okay, so Bella akan ambil foundation Okayo ni. Foundation Okayo ni full coverage. Okay, dia ultra coverage. Memang HD full. Kita ambil foundation Okayo ni. Hampa boleh buat sebagai concealer kening. Hampa tengok. Contoh siapa dia yang ada kening besar-besar macam ni kan. Hampa ambil brush Okayo juga. Bella pakai brush Okayo lah untuk concealer Bella. Okay, hampa letak je macam tu. Okay, letak dan tarik mai ke depan. Dahsyat full coverage dia, ha? Lamanya tak parking sini. Rindu, ha, Fatin? Okay, lepas tu blend belah bawah, ha? Tarik dia. Okay, tarik atas.
Okey, potong ekor dia. Tu. Oh. Kak Bella lens kot apa? Angel Brown. WhatsAppkan nombor kat bawah nak beli. Tu. Oh. Okey, potong dia. Beza weh kalau concealer memang elok. Ah. Macam tu. EWE tu berapa ml Bella? 60 ml. Ah, Bella minta maaf lah. Bella bukan, bukan apa. Tak berani buka lagu lama-lama. Takut lagi habis lah Bella. Tak pergi hilang. Facebook ni dia sensitif ke apa weh. Ah, lagu tak boleh buka. Kedekut kait. Okay, Sat. Kita cover sikit lagi tang ni. Kita ejah dia. Ah, nampak bila kita concealer, bentuk kening kita akan nampak lebih kemah dan juga cantik lah daripada kita tak concealer kan. Haa, ah, buat lagu tu weh, kening Indonesia. Lawa lah. Lalu tengok ni. Okay, so Kak Bella akan mix foundation hari ni. Lima lah, lima. Tak mau tujuh, tujuh banyak sangat. Bella nak mix tujuh foundation. Eh, tujuh. Lima foundation. Bella nak mix untuk muka Bella. Untuk buat makeup Indonesia ni. Okay, satu. Kita pakai Alha Alpha. Okay, Bella pakai Alha Alpha. Lepas tu Bella akan pakai yang ni apa? L'Oreal. Dua. Okay, dua lah. Dua. Lepas tu nombor tiga, kita akan pakai Fit Me. Fit Me Foundation. Ah, kita campur lima. Ah. Lepas tu Bella akan campur Mika. Daripada Zoe Rahman. Yang tengah gila dekat Anju tu. Ayo. Sempat. Okay, last kita punya favourite. Favourite foundation Bella iaitu Okaya Malaysia. Perrek dalam tu. Okay, so lima jenis foundation. Kita akan mixkan dia. Lima jenis foundation Bella akan mix dia. Macam ni. Sebab kalau makeup Indonesia ni, mereka akan mix foundation mereka tau. Mereka tak pakai satu foundation. Mereka akan pakai banyak foundation untuk mixkan. Hai Huda, hai. Nampak? Okay, dia akan jadi full coverage. Cantik, elok. Muka kita pun tak nampak macam muka kita dah. Jadi nak patung gitu. Ni mereka punya trick lah. Mereka punya style makeup. Bella pun jenis ni juga. Kadang tu bila makeup pengantin, Bella jenis mix juga. Sebab Bella suka bagi nampak lagi cantik lah, lagi HD. Bella angkat sikit lah tang ni. Takut sekejap lagi kotor. Okay. Amboi day macam lapangan terbang lah. Tadi pakai concealer apa? Bella pakai foundation daripada Okaya sebagai concealer Bella. Okay, Bella letak seluruh muka Bella. Okay, tengkok sikit je. Yeah. Bella suka makeup macam ni sebab Bella suka nampak transformasi tau. Muka kita akan nampak lain sekejap lagi. Okay, so ni muka Bella dan Bella akan mix dengan Sugar Gold. Sebab bila kita letak banyak foundation, kita kena letak sedikit minyak argan macam Sugar Gold ni. Nak bagi dia lagi lembut lah. Bagi lembut sikit. Kalau tidak, sekejap dia kerah. Nak bagi dia jadi glowing. Okay, so kita dab. Macam tu. Okay, dab je macam ni. Tu dia, Makcik Hang. Hak ni kalau tepuk ke, berdebu satu Malaysia. Jadi berlumpuk habis. Tu dia. Kak Bella kalau mak teri kena gelam besar. Lah. Tak ada gelam besar. Ada gelam saat ni lah. Okay, dek. Okay, nampak tak? Nampak dia jadi full cover yang amat-amat tutup habis parut-parut lah. Bila kita berbanyak macam ni lah kan. Efek dia. Tak ada apa. Okay, dek. Bagi atas. Janji hampa kena campur dengan Sugar Gold. Bila hampa campur Sugar Gold dalam foundation hampa, dia nampak smooth je. Jadi licin je. Okay, Sugar Gold ada dua size. Size kecil dan size besar. Elok buah banyak lapis. Ya, betul. Tapi untuk makeup harian, Tok Soh dia buat tebiang pakai lah cik. Sekejap hang rasa macam pinggan lekat atas muka hang. Nah, sebab memang rasa tebal lah. Kalau kata hampa nak berkahwin, boleh lah makeup macam ni. Nah. Tu. Kening ni jangan risau. Sekejap kita akan buat lagi kat depan ni. Janji kita kena dek bagi cukup. Segala kat tepi ni ke apa ke kena bubuh. Lip tint Bella keluar bila bulan depan. Okay, siap dah yang tu. Okay, bagi sekata je hampa. Bubuh dah tebal tak mana apa foundation. Hampa kena bagi sekata je. Foundation ni kalau kata belagak tak mana-mana lekat 5 hari. Okay. So next Bella akan ambil Rose Tiara. Bella akan ambil Rose Tiara contour untuk Bella contour muka Bella. Okay, Bella akan ambil yang belah sini. Nak bagi contour bagi muka kita. Dia boleh pusing macam ni. Okay, kita nak contour muka bayi kecil.
Okey, Bella akan letakkan di bahagian hidung Bella. Ah, ni kita nak curve. Nak curve kita punya muka. Tu. Hidung. Pipi. Haa, bubo. Haa, punya nak bagi kecil muka. Hmm, ha? Pakai sugar glow. Sugar glow pula. Rose tiara ni lah. Haa, dia boleh bagi kecil muka kita. Hak mana muka besar-besar talam tu elok sangat lah. Haa, muka macam planet Zuhal tu. Weh ni. Kalau tebal macam nak kontur tak nak kecaput macam mana? Kena set. Oi dah. Dah go. Dai. Haa, bagi kecil sikit dai. Okay, pada high set lagi nak pakai ni. Okay, boleh tarik betul tepi mata. Hidung. Ah, macam tu. Ah, nah, lepas tu ambil sebelah ni pula. Dia ada dua belah. Okay, letakkan di bahagian bawah mata. Yang ni untuk concealer. Untuk highlight kita punya bahagian muka. Okay, atas hidung. Dagu. Ah, lepas tu sini. Okay, sini. Tu, macam apa? Macam pi buat muka. Ah, nah. Dia akan jadi bentuk. Sebab tu kena beli contour ni daripada Rose Tiara. RM79 saja. Okay, next. Kita ambil kita punya beauty blender. Dab. Hai, Bella. Ya. Oh, tu. Dia jadi bentuk muka kecil lah. Oh, macam Michael Jackson muka aku. Sat, begini. Oh. Share lagi apa? Mak malam, Bella. Mak malam. Okay, so kita akan buat belah ni pula. Siapa yang nak bagi bentuk muka kecil pakai contour ni? Tunggu sampai habis lah. Bella nak bagi percuma. Bit apa foundation. Saya pun tengoklah kali saya segok ni. Hai Aviza. Okay, hidung. Hidung Bella dek sikit je sebab Bella nak nampak mancung lah. Dek mah. Dek bagi dia jadi macam blend dengan kita punya muka lah. Saya kecil berapa harga? RM29. Lepas tu Bella akan ambil highlight sikit akhir ni. Bella letak kat hujung mata. Ni kan hujung ni. Okay, that, eh? Yang ni nak bagi mata kita nampak lebih cerah, ha? So. Macam pondan-pondan dah aku segok. Tak pergi tengok pas habis segok lah kali, ha? Lepas ni memang tak tengok lagi. Haa, sini Bella dek sikit je. Sebab nak nampak mancung. So, next Bella akan ambil ni. Okay, pipi merah daripada Raisa. Bella pakai kod Bella. Okay, dia ada dua kod. Kod Bella dengan kod Rosie. Kod Bella ni colour peach lah. Colour kod Rosie, colour pink. Haa, nah. Yang ni kod Bella. Yang ni kod Rosie. Hai Bella, hai. Ni Rosie lah. Rosie ni colour pink-pink. Okay. Bella mixkan dua-dua. Hidung sikit. Dah go. Okay. Malah yang ni nak pergi segok ni. Buat marilah. Hak mana duk ada di rumah tu. Tengok ni. Lemuik lutuik lah. Tok laki tengok pas tak pergi. Lah. Tok laki kata amoy. Segoknya. Jat lah. Tak jumpa lah bini lagu ni punya segok. Ha lah. Rabat rata bukit dah tu. Tak jumpa lagi segok tertera ni ni. Tu. Bubuh ha, kita punya blusher tanam. Kita nak bagi nampak muka kita. Scalp cantik. Cakap apa ni? Pijak lehang putih dua. Tu. Okay, so next Bella akan ambil loose powder Bella. Ketuk dia sikit. Dia cara ketuk macam besok gaduh. Okay, kita ambil kita punya loose powder weh hampa. Bubuh jegih hampa. Bubuh warna mata hampa. Bagi dia lekat cantik warna mata kita kan. Kadang tu kita ni kan ada longkang-longkang kat warna mata kita ni. Dia cepat pecah makeup weh. Dia jadi urat-urat tu. So kena letak loose powder. Loose powder ni dia bantu tak mau bagi pecah makeup. Ni tempat renyih ni. Hampa kali kira kerja nak renyih saja. Tu. Boh lagu tu. Tahu dia nampak macam subukong. Tak apa. Boh tu.
Loose powder. Okay, so kita akan ambil kita punya compact powder daripada Mili juga. Okay, so Bella akan letak compact powder lah. Compact powder. Cakap Thailand. Sawah dikha. Kok kungkha. Ha. Tham arai. Thamai. Thamai pula. Hai. Kun Malay. Kun Thai mai dai. Okay. So, put Thai mai dai. Put Malay. Okay, so kita bubur. Kita punya compact powder ni. Compact powder Mili ni hampa dia jadi gebu lah. So kita boleh sapu macam ni dah. Kita punya loose powder tadi, nampak? Gebu ya rabi-rabi. Pakailah bedok macam Bella pakai. Tobat gebu. Nah, sebab apa? Dia waterproof tau. Dia anti peluh. Kalau hampa jenis muka berpeluh, duk pakai bedok selama ni capuk nak mampu eh. Hampa pakai bedok Mili ni. Tak siap lagi pun cantik dah Bella. Kening mesti macam tanduk weh. Tahu tak apa. Kening sekejap kita nak adjust lagi ni. Okay, next Bella akan ambil palette daripada CPG. Okay, palette CPG untuk Bella buat contour. Mana nak dapat bedak tu, tekan nombor kat bawah. Seronok tengok Bella make up, terangin nak suruh Bella make up. Ada rezeki boleh lah. Main lah, aku jolok main 500-600 bagi, cik lawa. Okay, masukkan ke pipi kita nak kecil muka. Tu. Cantik Bella, terima kasih. Siapa dah share, tulis dan share, Bella nak tengok. Bella nak bagi percuma ni, foundation Bella pakai. Tubat cantik. Nah. Hai Bella, hai. Tak kerti baca nama hai, apa dah? Tulisan lengkau-lengkau tak kerti. Nampak lain muka Bella tu ke? Gebur kulit kan? Tu. Okay, berdagu sikit. Mak tiri nak kahwin ni. Kahwin dengan Pok Hang. Aku nak perhabis duit Pok Hang. Hang tunggu sat. Esok sesudah subuh, aku halau Hang. Cakap tak kerti sangat Hang ni noh. Dalam huduh. Anak tumpangan. Cewah, mak tiri jahat. tu dia. Hanya aku nak sangat ke Pok Hang tu. Pok Hang day ada lima tu. Hanya aku kenal sangat. Pok Hang dah gigi tenggelam. Hanya aku kenal. Aku nak ambil duit lah. Hang tak tahu. Esok pukul 6, elok pada lepas subuh, aku halau Hang. Tak guna punya anak. Tak malu. Pergilah kau bermain di sana. Kenapa kau main muzik di sini? Macam tu. Kau siapa? Lawyer? Siti Kasim? Siapa kau? Gitu. Okay, so kita akan buat hidung. Buat lagi mancung. Okay, so kita akan ambil. Okay, shading CPG nak buat hidung. Bagi kecil betul hidung kita. Aku pakai shading dulu. Nanti aku boleh duit Pok Hang. Aku pergi Thailand buat hidung aku. Nah. Buka-buka border je, aku pergi terus buat hidung. Lah ni kena shading dulu. Hang tunggu. Bapak Hang akan cookie case. Sehingga meninggalkan bulu hanya untukmu. Gebu kan? Lepas subuh kena halau. Bersiap-siap lah barang-barang Hang malam ni. Okay, so kita blend masukkan ke bahagian kening kita lah. Kita punya hidung ni. Masukkan ke bahagian kening. Macam tu. Tau. Tak siap lagi pun segok. Mau tahu lah. Raidah Pok Hang tak mau. Kat aku Hang tahu apa. Hang boleh dah hudah. Awak kan lah. Saya teriak mampus mereka ni. Kita teriak ni. Hidung. Sesudah subuh ha, aku halau. Bagi yang semayang dulu. Sagi pakai kerawon, sagi segok lagi ni. Muka aku macam kacang dal lah hari ni. Segok eh. Okay, so jom kita nak letak blusher. Bella akan ambil blusher daripada palette ni. Palette ni hampa dapat percuma lah kalau hampa beli Argania. Okay, Argania beli dua akan dapat satu palette ni. Dua Argania, satu palette ni dapat percuma saja. Okay, Bella bubur. Macam tu. Okay, so kita akan ambil ni. Hang pasal apa? Ya Allah, ya Tuhanku. Duk tak duk. Alah dah separuh dah baru masuk tengok. Tak apa. Okay, so kita letak di bahagian tulang hidung kita nah. Tulang hidung kita dan kita letakkan di bahagian puncak macam ni. Okay, siapa nak beli produk-produk Bella pakai ni tekan je. Sampai bila offer Argania? Sampai habis palette tu sayang. Palette ni tinggal dalam 50 je lagi macam tu. So, siapa yang... cantik gila palette ni. Nampak tak palette ni? Palette ni
Tu, highlighter dia Bella pakai. Bella pakai blusher tadi. Dan dia ada sekali dengan shading. So, Bella minta maaf lah. Kadang ni Bella cakap ikut dan Bella tu menggurih hati kan Bella minta maaf. Okay, so Bella ambil ni. Highlighter dan Bella letakkan dekat sini. Tu, highlighter dia memang cantik gila, mak. Tu. Siapa tak dapatkan palette ni rugi gila. Palette ni tak jual lah. Mereka tanya Bella jual tak? Tak jual. Hampa kena beli Argania dapat percuma ya. Tak payah beli. Dapat percuma je. Tak payah beli dah palette ni. Bella bagi percuma. Tu. Okay, dah mulut sikit. Palette ni harga RM99 tapi tak jual. Okay, so jom kita buat eyeshadow kita malam ni. Sharp hidung, ya. Okay, Bella akan buat colour ni dulu. Kita ambil colour ni dan kita letak. Okay, tirulah makeup ni, cantik hamba. Hai Iza. Okay, Bella buatkan bentuk separuh ni lah, separuh bulat macam ni. So, ya Allah, lawanya colour ni. Okay, hampa blend macam ni ya. Beruh ni ada jual. Siapa nak beli beruh ni, RM19 je. Okay, RM19 sahaja. Bella tutup-tutup lagu sebab Bella takut sekejap lagi kena ban. Muka Bella nampak berisi. Itulah kan sebab Bella buat tudung macam ni kot hampa. Bella kurih lah. Bukan kurih, berat Bella turun. Tapi muka Bella nampak besar sebab buat tudung macam ni. Okay, next Bella akan ambil colour ni. Mix sikit. Macam merun-merun. Hai Siti Zaleha. Bella akan letakkan di bahagian belakang. Oh, cantik gila makeup ni. Okay, bubuh macam tu. Bella, dah beli mascara Bella. Memang best pakai wangi. Yes, dia wangi. Bulu mata melentik weh. Melentik sampai malam. Dia takkan turun bulu mata hampa. Hai Nurul Afida. Siapa nak cari mascara tu beli lekah. RM35 dapat cuma sekali dengan pengepit bulu mata. Okay, lepas tu Bella akan ambil brush yang besar macam ni dan blend. Okay, Bella nak buff bahagian luar. Tak mau bagi dia macam kerah. Kita nak bagi dia pecah macam tu. Bezakan kalau kita buff dengan tak buff. Nampak tak? Nampak lebat buat tudung macam tu kan? Hai Bella, berapa harga mascara Bella? RM35 je sayang. Puas hati beli mascara Bella. Ya, siapa yang pakai dia petau. Thank you Nadia. Okay, kita buff dia macam tu. Nampak? Dia nampak blend cantik. Tu teknik dia. Okay, next Bella akan ambil colour yang lagi gelap. Okay, nampak kalau hampa puasa Bella lain kacau. Hampa saya kalau live Bella mati masuk balik nah. Lain Bella kacau lah malam ni. Allahu Akbar. Wa'ala ya Allah. Sorry nah hampa. Aku dengan segok-segok ni lah lain nak mati lah apalah. Kalau aku make up bodoh-bodoh lain elok pula. Kekam semua. Okay, so kita blend. Macam tu. Woo! Tobak saya got makeup lagu ni tu. Ya Rabbi. Ya Rabbi, Rabbi! Aku lapak nasi ni tak kita makan nasi. Nasi ada. Bella beli. Hai Bella, berapa harga mascara? RM35 je apa? Tu! Saya, ya saya. Okay, kita blend lagi. Bagi gelap bahagian belakang. Okay, masukkan ke dalam. Kita nak buat bagi gelap tau ni. Hai line okey je Bella. Tu ke Kak Bella tadi mati sat. Bella tahu lah sebab dia keluar dekat Bella kata apa line mampu ya kan. Line ni macam tu kalau hampa buat line ni apa tahu lah. Dia akan keluar entah tak kalau kata line nak mati. Okey, lepas tu Bella buff sikit macam tu tarik blend. Macam tu kita kena layer hampa makeup. Jangan terus letak color yang gelap. Dia kena satu-satu kita letak. Baru dia nampak ada layer cantik. Macam tu. Tak sama tunggu beli perfume Bella. Ya, kena pakai perfume Bella. Memang wangi gila. Okay, next Bella akan ambil concealer. Kita akan cut crease. Lama Bella Park tak buat cut crease lah. Okay, jom ambil concealer. Cut hampa punya crease. Kalau tak ada concealer, pakai foundation pun tak apa. Tapi foundation yang full cover lah. Okay, Bella akan cut sampai depan ni lah. Depan mata Bella.
Okay, buat macam tu lah. Tarik. Okay, kita buka bahagian depan. Lepas tu tarik tangan ni. Okay, kita cut kris. Cut kris ni kalau mata sepek cantik dah. Dia bagi nampak besar. Tuh. Okay, color putih. Okay, kita dab. Yang ni wajib buat tau. Bila kat kris, wajib letak yang ni. Kalau tidak, sekejap lagi habis. Makeup kita kotor. Haa. Sebab dia akan set kita punya concealer tu. Ha, bahagian belakang make pink. Kotong tak apa. Sebab kita nak buat shadow. Senang nampak bel makeup tak ada lekak. Bella ni pun tangan pengkak juga. Oh, ni lagu favorite Bella Park. Daripada kecil aku duduk dengar. Hai Bella, terima kasih mention saya. Hai sayang. Seindah Sakura. Okay, next kita akan make ni. Letak belakang. Okay, masukkan ke dalam. Dab. Macam tu. Jangan jangan tolak banyak sangat. Sikit je. Okay, dab macam ni eh. Okay, lepas tu kita ambil colour yang gelap. Dab dia lagi. Dia kena layer dia hampa. Tak boleh terus letak colour gelap. Layer dia. Nampak? Okay. Oh, Bella suka sangat. Thank you Azlina. Okay, blend masuk dalam. Line tak elok ha, line kacau. Okay, highlighter. Highlighter pula glitter. Bella ambil glitter. Tak sempat tengok Bella shade hidung. Ya ke? Sekejap tengok line lah. Okay, Bella akan letakkan glitter di bahagian yang putih tu. Macam tu. Ah, ini nak bagi nampak ekstra lah. Bagi nampak lagi merlip-merlip-merlap. Macam lampu disco. Ah, bakal lelaki tengok londes habis tu lah. Londes sebab nak kencin. Ah, tu. Tengok tak? Okay, tak belakang sikit. Okay, mulut hari ni Bella nak line kat luar menggunakan eyebrow pencil warna coklat. Ah. Okay. Ah. Kita gunakan warna coklat gelap lah. Hari ni pelik sikit lah. Pelik tak hari ni? Bella tengok lah eh. Makeup artist Indonesia dia buat lagu ni. Dia guna pencil kening tau. Okay, buat je dulu. Jangan takut. Mula-mula ni mah pelik. Sekejap hampa tengok sekejap. Haa. Okay, Bella buat lagu tu. Bella akan pakai colour coklat-coklat sikit kat luar. Ni Bella pakai Huda Beauty ya. Sebab Bella nak colour coklat luar, coklat kat luar. Tak, sekejap ni kita akan kongsi. Say God will love. Yes, mak tiri hang. I buat tiri hang. Okay, next kita akan ambil limit Bella Pak. Kita akan ambil limit Bella. Kita akan pakai kod Jasmine. Bella suka pakai kod Jasmine lah ni, tak tahu siapa. Cantik gila-gila colour dia. Okay. Letak lipstick Bella. Limit Bella Pak ah. Ha?
Oh, efek dia tu. Lens Bella memang kalau pakai terbalik pun tak rasa apa. Kan? Selesa gila. Okay, Bella akan letakkan on top dia. Bagi dia nampak gelap cantik. Kok Jasmine ni memang cantik gila tengok. Oh, mak tiring hang. Mati. Okay, limit Bella RM9 ya. Licin ni nampak. Licin je limit Bella. Siapa nak beli, beli kod Jasmine ni. Okay, kalau harga dia cuma RM9 saja. Nah. Ada 5 warna semua limit Bella. Okay, next Bella akan contour, concealer sikit bawah mulut Bella. Klasik. Bella pakai 1 Minute Miracle. Okay, contour. Contour concealer. Wah, mak tiri ha? Ya, makeup macam ni bibik amat cantik gila. Bubuh yang macam Bella buat tadi. Yang ni tips daripada makeup artis Indonesia. Bila suka tengok dia, Precious Wedding Planner. Cantik gila makeup dia. Okay, dek. Okay, berhudak sikit. Nah, set kita punya concealer. Okay, so kita akan letak eyeliner putih bawah mata. Okay, fungsi pakai eyeliner putih ni, dia akan bagi besar mata kita lah. Okay, mata kita akan nampak luas. Okay, nak beli eyeliner putih ni, boleh pergi cari dekat Shopee NYX. Tekan je NYX Jumbo Pencil ke. Dia akan keluar. Harga dia dalam RM30-40, tak tahulah. Lebih kurang tu lah, ikut kedai juga, aku pun tak tahu. Nama dia NYX. Okay, so kita bubuh warna macam maroon sikit. Oh, nampak garisan tu. Okay, so kita buang ke belakang eh. Warna coklat gelap. Macam tu. Sikit je. Tengah layan diorang bila. Haa, tu lah tak layan tak apa. Sekejap lagi nak pasang aksesori tau. Tengok apa habis. Okay, so siapa yang beli harga ni nampak tak palet dia? Macam-macam boleh buat. Boleh buat highlighter. Cantik apa? Bella suka lagu ni. Okay, so jom kita buat eyeliner sat. Pakai Loba Cosmetic Eyeliner. My favourite. Of course. Makeup macam ni dia kena eyeliner sikit lah. Baru cantik. Mata kita nampak lebih define. Okay, tarik je macam tu. Eyeliner ni memang senang gila pakai. Perak tu apa Bella? Perak tu tak tahu ni. Jemuan tau, jemuan. Okay, siapa nak beli eyeliner dapat percuma sekali dengan eyebrow pencil lah. RM35 lah. Tarik. Cantik rantai beli mana? Shopee. Sejenak. Okay, buah eyeliner.
Okey, Bella tarik panjang sikit. Macam tu. Okey? Look malam ni, wow, yes. Okay, so kita akan pakai eyeliner mascara Bella Park. Okay, doll lash mascara. RM35 saja. Okay. Dia bagi bulu mata kita melentik ya rabi-rabi. Bella akan pakai bulu mata palsu kat sekejap lagi. Tapi kan, mascara penting lah. Walaupun kita pakai bulu mata palsu, kita penting pakai mascara. Sebab malam ni Bella nak kena bagi tebal sikit Bella punya makeup untuk mascara, untuk bulu mata Bella. Jadi Bella akan pakai bulu mata palsu. Selalunya Bella tak pakai lah kalau Bella pakai mascara Bella. Okay, macam tu. Wangi sangat Bella. Ya. Tu mascara Bella. Tebal ya Rabi. Tulis tak betul nak kecah orang, lawak lah. Okay, so kita bubur mata palsu kita. Ya, muha batin betul. Hai Usila Dina. Hai Kak Ros. Jangan layak, abaikan itulah. Okay. Yang ni dia nampak natural sikit lah. Sekejap kita tambah lagi. Nak jek mata kita. Bella dah pergi ganu ke Bella? Tak pernah lagi. Ganu tak sampai lagi. Bella lawak dah Bella ni. Bella ni pergi rata dah tapi ganu tak sampai. Ganu dengan Melaka. Sedih tak pernah sampai. Hak lain semua Bella sampai dah. Okay, so Bella. Eh, ganu ni Sarawak lupa. Sarawak tak pernah pergi. Sabah pergi, Johor pergi. Tiga je tak pergi lagi. Negeri Sembilan Bella biasa pergi. Siapa lagi? Pahang biasa pergi. Pahang memang lah. Selalu dah. Mati! Bulu mata! Hai Fazila. Tinggal. Bella, kami dah beli mascara Bella. Syok pakai tak kalut nak pakai bulu mata palsu. Yeah! Tengok kat Bella macam Nabila Razali. Ayuh, nama pun sama. Sebut nama kak sekali. Hai Kak Ikin. Bella ganu ha. Itulah nanti nak pergi. Okay. Not bad. Limit kot apa Bella? Limit kot Jasmine. Bella beli kat mana? Beli kat Shopee yang. Kat ni je Bella buat custom. Cantik sangat. Love, thank you so much Ampa. Warna tu. Bentuk mulut dia cantik. Bella ni. Okay. Okay, so kita tengok ramak cantik. Thank you so much guys. I love you. Bella minta maaf saya silap cakap Bella. Kadang ni Bella tak sengaja. Okay, Bella doakan semoga murah rezeki semua. Thank you. Saya Bella hargai setiap satu yang tengok Bella share. Yang mana yang komen. Terima kasih. Saya sangat I love you guys. Okay, thank you so much guys. Bye.